Pada kejadian langit dan bumi Dan Ya'ni pada pertukaran malam dan siang Dan Ya'ni pada kapal-kapal yang berlayar di laut Dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia Demikian juga Ya'ni pada air hujan Yang Allah turunkan dari langit Lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya serta ia biakkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang demikian juga yakni pada peredaran angin dan awan yang tunduk yakni kepada kuasa Allah terapung-apung di antara langit dan dengan bumi sesungguhnya yakni pada semua itu ada tanda-tanda yakni yang membuktikan keesaan Allah kekuasaannya kebijaksanaannya dan keluasan rahmatnya bagi kaum yang yang yakni mahu menggunakan akal fikiran surah al-baqarah ayat 164 firman Allah lagi wahual ladhi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakara aw arada syukura dan dialah yang menjadikan malam dan siang silih berganti Untuk sesiapa yang mahu beringat Yang ini memikirkan kebesarannya Atau mahu bersyukur Yang ini akan ni'mat-ni'matnya itu Surah Al-Furqan ayat 62 Atta' berkata Yang dimaksudkan dengan silih berganti itu Adalah keadaan gelap dan terang serta berkurang dan bertambah. Allah Subhanahu wa taala juga memuji orang-orang yang suka bertafakur. Sebagaimana firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yazkuruna alladzina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa, yata, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh Rabbana ma khalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban nar. Yani iaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring mengiring dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi yakni sambil berkata wahai Tuhan kami Tidaklah engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia. Maha suci engkau. Maka peliharalah kami dari azab neraka. Surah Ali Imran ayat 191. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, Suatu kaum memikirkan Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Fikirkanlah ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan berfikir tentang zat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana kamu tidak akan sanggup memikirkannya Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Menemui suatu kaum yang sedang bertafakur Baginda bertanya Mengapa kamu tidak berkata-kata Kami sedang memikirkan ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Jawab mereka Lalu baginda bersabda Kalau begitu lakukanlah Fikirkanlah tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jangan memikirkan tentang zatnya. Atha berkata bahwa dirinya dan Ubaid bin Umair pergi menemui Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anhu radhiyallahu taala anha. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha berkata kepada kami dari sebalik tabir. Ubaid apa yang menghalang anda untuk menjenguk kami? Ibn Umair menjawab, Bukankah Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, Berkunjunglah jarang-jarang, Nescaya bertambah sayang. Selanjutnya Ibn Umair berkata, Beritakanlah kepada saya hal yang mengagumkan, Yang pernah anda lihat dari Rasulullah Rasulullah SAW. Sayyidatina Aisyah menangis lalu berkata, Segala sesuatu menakjubkan. Pada malam giliranku, baginda datang kepadaku sehingga kulitnya bersentuhan dengan kulitku, yakni tidur. Akan tetapi baginda berkata, biarkanlah aku beribadah kepada Tuhanku. Lalu baginda bangun dan mengambil tempat air untuk berwuduk. Kemudian baginda salat dan menangis hingga basah janggutnya. Baginda bersujud hingga basah tempat sujudnya. Lalu baginda berbaring pada salah satu sisi badannya hingga datang Bilal untuk melakukan azan subuh. Bilal bertanya, "Ya Rasulullah, mengapa anda menangis? Padahal Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni dosa-dosa anda yang telah lalu dan yang akan datang." Baginda menjawab, "Wahai Bilal, bagaimana aku tidak menangis pada malam ini? Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan ayat. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang, ada tanda-tanda yakni kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang-orang yang berakal. Surah Al-Imran ayat 190. Selanjutnya baginda bersabda, binasalah orang yang membacanya tetapi tidak memerhatikannya, yakni tafakkur. Tentang, tentang hal ini, al auza ditanya, apakah tujuan tafakkur di situ? membaca dan memikirkannya jawabnya Muhammad Ibnu Wasi' mengatakan bahawa seorang lelaki penduduk Basrah pergi menemui Umuzar selepas meninggalnya Abu Dhar. ia bertanya kepadanya tentang ibadah Abu Dzar Umuzar menjawab sebahagian siang digunakannya untuk bertafakkur dan pada salah satu sudut rumah Sebahagian siang digunakannya untuk bertafakur pada pada salah satu sudut rumah. Al-Fudail berkata, Fikiran adalah cermin yang memperlihatkan kepada anda kebaikan-kebaikan dan keburukan-keburukan diri anda. Ketika ditanya kepada Ibrahim mengapa bertafakur begitu lama, ia menjawab, Tafakur adalah inti berfikir. Tawus meriwayatkan, bahawa Al-Hawariyun bertanya kepada Nabi Isa AS, Wahai Ruhullah, apakah kini di muka bumi ada orang seperti anda? Ya, yaitu orang yang pembicaraannya merupakan zikir, diamnya merupakan tafakur, dan pandangannya merupakan pembelajaran. Dialah orang yang sepertiku, jawab Nabi Isa AS. Nah, Alhamdulillah kita Kita sambung lagi pengajian kita Masuk tajuk baru Topik baru di bawah Bukan topik baru, bah, sub topik ya, Sub topik Di bawah topik besarnya adalah syukur Okey Nah sebelum kita ngaji Kita teruskan muzakarah kita uh, Kajian kitab kita Walid mau tanya sikit Tadi pagi ada kelas Nah, seorang pun lelaki tidak ada. Kau ada kan tahu? Kau tidak ada juru Nah, kau pun tidak ada mizi kan? Makil kau pun tidak ada kan? Nah, berarti pandai-pandai sudah kamu orang. Tujuan Walid bawa buat, buat kelas macam itu adalah supaya kamu orang ada pengetahuan. Ya. Pengetahuan bahasa Inggeris sikit, pengetahuan matematik sikit, Nah, nampak gayanya kamu orang pandai sudah. Dan nah, apabila pandai, jadi kelas nanti tidak ada buat orang lelaki. Perempuan saja kelas, nak boleh buat di dom sana. Okey? Orang lelaki-lelaki tidak payah belajar. Walid sangat pantang. Itu antara pantangan walid. Ya. Kamu orang tidak perlu bekerja dengan walid mah. Kalau ada kelas. Faham gak? Kalau ada pengajian, nah tidak perlu. Walid akan fikir sendiri macam mana mau buat itu, macam mana mau buat, buat, mau buat ini. Kalau ada kelas. Nah, Walid jumpa dengan Mizi, dia kerja ikut lori. Walid tidak suruh dia ikut lori. Tapi dia kerja ikut lori, kelas dia tidak peduli. Nah. Lepas tu Abang Akhil, Walid tidak tahu. Jul pun Walid tidak tahu. Rantau pun Walid tidak tahu. Jadi Walid sangat tidak suka itu. Sebab, kelas apa pun yang kita wujudkan adalah tujuannya untuk manfaat manfaatkan orang. Nah, ada banyak lagi kelas yang Walid fikirkan sebenarnya. Tapi nampak gayanya, timer-timer yang kita atur itu tidak sesuai ada yang mau tidur pagi, ada yang begitu, ada yang begini. Nah, jadi kelas itu nanti diteruskan untuk kaum orang perempuan saja, oke? Okay? Buat di dom ya. Di di dom kita ada whiteboard kan? Ha, kita ada whiteboard. Nah, kita beli whiteboard. Kita beli whiteboard yang canggih itu yang sekarang ada white... ada, ada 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 papan tulis yang canggih kan? Ya? yang kita tulis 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 kita tulis uh, tekan delete they delete uh, elektronik ni kan nak kita beli yang itu Ah, huh? jangan kamu orang main-main pula eh main-main lokis lah itulah inilah okey orang lelaki nah kamu orang setakat itu saja belajar ya saya nah, boleh sudah buat, buat, sebaik mungkin untuk kamu orang tapi manfaatnya kamu orang tidak nampak Nah boleh batalkan saja kamu orang Oke. Okay. Nah sambung. Kemudian kata Musanif tafakkur. Uh, oleh tidak bermaksud untuk menghuraikan tafakkur. Nanti kita lihat saja pada penjelasan-penjelasan yang diberikan oleh Musanif ya. Allah subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan tafakkur dan tadabbur. Nah berarti tafakkur dan tadabbur merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Tafakkur nah itu terkait dengan akal kita. Nah kalau dalam bahasa Arab disebut fikir. Kemudian disebut tafakkur artinya satu proses berfikir. Ya. Perkataan asalnya adalah fikir. Nah, fikir itu satu proses kan? Nah, kemudian tafakkur nah satu proses berfikir. Sedangkan fikir itu bagian daripada aktivitas akal kita. Ya. Bagian daripada aktivitas akal. Hmm. Jadi pada memastikan fungsi kepada akal ya, pada memastikan ataupun uh, pada memfungsikan akal kita nah aktivitinya adalah fikir begitu dan fikir itu merupakan perintah Allah subhanahu wa ta'ala apalagi kalau kita belajar daripada asasul usul kita fikir dan zikir ya kan? hidup hidup kehidupan itu perlu dilalui dengan dua jalan fikir dan zikir. Nah, kita belajar sudah itu. Nah, yang kedua perintah Allah Subhanahu wa taala adalah tadabbur. Tadabbur dengan makna membaca dan memahami. Ya. Tadabbur dengan makna membaca dan memahami. Nah, kemudian para ulama ataupun dalam dalam penjelasan-penjelasan kemudian disebut tadabbur itu adalah memahami. Ya. Kenapa? Karena mengiringi uh, seiring dengan tadabbur itu adalah tartil. Dua istilah ya. Tartil. Qatti Qur'ana tartila tartil. Satu tartil. Ya, yang kedua tadabbur. Nah, jadi Tartil artinya membaca juga, Pak. Membaca uh, dengan betul. Nah, Tadabur nantinya pun membaca juga. Membaca dengan memahami. Nah, itu itu sekira-kira maknanya, kan? Uh, tetapi uh, lazimnya para-para ulama kita meninggalkan. Pada tabut Tadabur itu mereka meninggalkan istilah membaca. Ya, Nah, mereka lebih cenderung kepada perkataan memahami. Kenapa? Kerana memahami menuntut kita membaca juga. Nah, itu satu sisi pandang. Ya. Nah, sedangkan yang lain mengatakan uh, memahami uh, berlaku selepas tartil. Nah, kalau dalam tartil itu ada membaca dengan betul, nah berarti memahaminya nanti, uh, nanti uh, apa ya? satu sisi lain ya satu sisi lain berarti kita tahu membaca sudah ya kita cuma cuba memahaminya saja okey nah, tetapi wala bagaimanapun uh, dari dari sudut uh, definisi tunggal ya tanpa kita kompromi dengan tartil nah membaca itu menjadi membaca itu menjadi makna bagi tadabbur nah jadi tadabbur adalah membaca dengan memahami tartil adalah membaca dengan betul Ya. Nah, kedua-duanya perintah Allah Subhanahu wa taala. Tartil juga perintah Allah, wa rattilil Quran, tartila. Nah, itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tadabbur, nah tadabbur juga perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi konsepnya kalau kita perhatikan konsepnya, nah di sana akal hati. Ya. Jadi akal ini menjurus nah hati ini menjurus kepada ini memahami nah fahaman nak keluar daripada uh, apa ya keluar, keluar daripada uh, struktur hati itu memahami daripada fahaman okey nah itu kita belajar semua sudah okey jadi jelas bahawa Allah Subhanahu taala telah memerintahkan tafakkur dan tadabbur. Hanya sahaja para ulama tidak meletakkan ya tidak meletakkan uh, hukum bagi tafakkur dengan tadabbur dalam taklif. Ya, dalam taklif secara taklif. Nah, melainkan melainkan uh, dia melainkan dipanggil apa? wajib akli katanya ya sebagian yang lain mengatakan wajib akli rasionalism rasionalistik nah kau sebagai orang Islam kitab panduannya Quran jadi rasionalnya kau perlu boleh membaca Quran betul kan nah begitu ya ya sisi lain uh, kau sebagai orang Islam nah rasionalnya kau perlu memahami Quran jadi hukum rasional Ya, itu disebut wajib akli. Ya. Nah, adapun pada ketetapan wajib syar'i, ada beberapa ulama yang yang mengaitkannya, sedangkan banyakkan ulama tidak mengaitkannya. Jelas ya, okay. Dalam beberapa ayat, ya, jadi hukum ataupun perintah tafakur dengan tadabur itu didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beberapa ayat Al-Qur'an ya eh? dalam kitabnya ayat Al-Qur'an nah antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki lati tajri fi al bahri bima yanfa'un nasa wama anzalallahu minas sama وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لايات لقوم يعقلون sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang dan pada kapal-kapal yang belayar-belayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia Demikian juga pada air hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan dari langit. Lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya. Serta ia biakkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang. Ini ini apa ya? Allah Subhanahu wa taala menyatakan hal-hal yang kita bacakan tadi supaya manusia tafakkur, ya. Supaya kita Nah manusia itu kita Tafakkur Mengambil fikir Mengambil berfikir Nah begitu eh? Nah seperti Allah sebutkan Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi Kejadian air Terciptanya Langit dan bumi Nah tidak fikirkah kita eh? Ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang namanya langit Ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang namanya bumi ya tidak ada mana-mana makhluk tidak ada mana-mana makhluk dapat mewujudkan yang namanya langit yang namanya bumi melainkan kita bernaung saja ya setelah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kan tidak ada mana-mana makhluk mampu mewujudkan yang namanya langit yang namanya bumi melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada kejadian penciptaan langit dan bumi itu sendiri jika difikirkan nah akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah. Nah, lebih-lebih lagi apa? Al-Qur'an mendatangkan dalil-dalil tentang langit. Ha. Wa ja'alna wa alam naj'alil arda mihada, ya kan? tidak ada tidakkah kamu melihat yang ini berfikir itu ardhami hada bumi seperti hamparan ya nah bumi seperti hamparan kau berada di mana pun kau berdiri sama saja nah itu maksud hamparan ini satu keajaiban kan kalau kita lihat globe globe itu bulat kan gambaran kepada bumi globe nah Malaysia di sini bahkan Malaysia berada di di bawah kan di bahagian bawah ya, yang yang paling dekat dengan kutub kutub bumi bahagian bawah adalah Australia nah kemudian kawasan ais saja dengan begitu juga eh, yang paling dekat dengan kutub kutub bumi bahagian atas ialah Iceland ha? Iceland Greenland Iceland nah, ais ais semuanya nama dia orang itu land-land semuanya. Nah itu paling dekat. Nah jadi kita di Malaysia, Malaysia ini berada di di apa ya di di, di bahagian bukan tengah lagi hatul istiwa. Nah kita di bawah hatul istiwa. Ha? Ke atas ya hatul istiwa di atas kita. Ha, kita atas sikit daripada line hatul istiwa. Berarti kita atas sikit hatul istiwa di bawah. Hatul istiwa adalah line tengah-tengah. Nah, kalau ada globe itu globe kita ada tapi Mau letak di sini nanti budak-budak main. Kadang-kadang budak-budak besar yang main. Itu yang payah tu. Kalau budak-budak kecil satu hal. budak-budak besar. Budak-budak umur 16 tahun, 17 tahun main. Oh, itu yang susah tu. Ya. Nah, ada globe. Globe itu adalah gambaran bumi kita. ya. Nah, di tengah-tengah ini dipanggil galisan khatul istiwa. Ini yang aku suruh kamu orang belajar sebenarnya. Supaya tahu hal-hal ya, yang wali tidak sempat mengajar kamu orang. Jadi tahu oh tengah-tengah itu garisan khatul istiwa dipanggil. Nah iklim khatul istiwa begini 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 sama saja di mana Brazil ke mana ke sama saja misalnya. Nah itu. Supaya kamu orang ada pengetahuan tidak bodoh tentang orang lain. Jadi tidak mau belajar, pandai sudah. Ya. tapi peperiksaan nanti masuk ya. Nanti kita akan buat peperiksaan khas untuk mengesahkan bahwa kamu orang belajar yang namanya math, yang namanya bahasa Inggris, yang namanya yang namanya geografi kah, yang namanya sains kah, langsung maupun tidak langsung. Nah, begitu. Ini kalau orang sembang sains kau tengah nganga -ngang saja. Kalau kau campur campur dengan bodoh buat apa? Tahu tak? Orang sembang geografi kah? Lalat pun masuk dalam mulut. Bodoh saja. Mau campur? Campur bodoh juga. Buat apa? Nah inilah. Sebab itu Walid bagi ajarkan benda itu Walaupun bukan persoalan itu adalah bahagian daripada ilmu alat Tapi persoalannya adalah pengetahuan ya? Biar kita tahu semua benda Walid pun tidak tahu semua benda ya? Tapi kalau mau cakap perubatan Walid belajar apa? perubatan Kalau mau cakap tentang anatomi Kalau mau bercakap tentang fiziologi Kalau mau bercakap tentang apa Logi tai Logi apa Semua aku tahu Kenapa? Karena aku belajar kalau tidak aku belajar langsung dengan pensyarah-pensyarahnya, ahli-ahlinya, aku baca sendiri bah. Aku mengambil tahu, faham tak? Nah begitu. Sebab itu Alik selalu bilang, orang lelaki kena ada berapa ilmu? Lima ilmu. Ya. Kalau tidak kau macam pondan saja. Orang lelaki perlu ada berapa? Lima ilmu. Nah kamu orang kalau mau menikah dengan orang lelaki, tanya dia dulu lima ilmu itu. Kau adakah lima ilmu ini? Faham ke? Jangan komen syok saja. Oh syok mukanya macam Syaruhan. Nah itu yang paling bodoh sekali. Tahu so, Nah kalau muka macam walid. ah itu bagus nah, Kan? Kerana walid ada lima ilmu itu. Bukan sebab muka. Ya. Muka walid bukan handsome lah. Mamamu pun benci. Inu benci. Isteri inu benci. Ini isteri, isteri ini benci. Satu saja dia belum benci lagi. Walid belum nikah lagi batu yang lain benci semuanya. Kalau muka, ya. Tapi sebab ilmu, nak aku ceritakan dulu tentang itu. Lima ilmu. Pertama apa? Ilmu agama. Pertama agama. Ya, yang kita faham sudah apabila kita menyebut agama, nah ilmunya tidak lain bah iman, Islam, ihsan. Betul kan? Nah itu. Ini orang lelaki. Ingat ya, Nah perempuan kalau ada ini bonus saja. Alhamdulillah. Jadi suaminya nanti tidak perlu teruk-teruk mengajarnya. Nah, apalagi takut suaminya pun bodoh saja dalam hal ini. Nah itu pertama. Yang kedua orang lelaki perlu ada ilmu ekonomi. Ya ekonomi. Nah ilmu berkenaan dengan mau cari keperluan hidup. Nah perlu ada apa dia? Ya Jangan orang lelaki tidak ada ilmu itu. Bodoh saja. Nah maka kerana itulah aku suruh datang buat simen, datang ikat bata, datang tu. Nanti datang wiring, ada wiring kita belajar wiring. Ada orang pasang aircon kita belajar pasang aircon. Tak peduli apa, kita belajar semuanya. Untuk apa? Nah, nanti itu menjadi bahagian daripada ilmu ekonomi. Nah, sekarang ba, sekarang kita hidup di zaman sekarang kami dulu zaman pondok kami nah tidak ada apa yang namanya wiring dan sebagainya yang ada buat pondok saja nah walid ada sedikit sebanyak ilmu pertukangan nah kerana walid pernah belajar buat pondok faham gak? nah itu sedikit sebanyak aku tahu bah tapi bila berdepan dengan orang yang lebih tahu aku bilang aku tidak tahu itu lebih bagus kan no tapi kalau berdepan dengan orang yang tidak tahu akulah yang paling tahu nah begitu kan itu adalah rasional saja, munasabah saja. Nah, apalagi aku bilang sudah dengan Jul, Jul kau buat pandai-pandai nanti sampai satu masa aku kasih kau duit, kau ambil lesen CIDB. Nah, jadi kontraktor kau. Ustaz pun kau jadi, kontraktor pun kau jadi. Salah tak? Nah, berarti ilmu akhirat kau ada sudah. Ilmu dasar Ya, ilmu sumber, ilmu dasar ada pada sudah sudah pada diri kau Tempekkan sikit saja ilmu alat Bukan susah bah. Hidup dunia ini sebenarnya sangat mudah yang menjadi payah karena dibuat oleh manusia. Ya kan? Memenikah dengan anaknya perlu ada itu ada ini. Ini, ini manusia yang buat lah. Faham tak? Nah kalau kau tidak tidak ada 18 ribu jangan tanya anak orang Sabah. Pergilah. Aku menikah berapa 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 ratus saja. Bah. Nah itu keluar ada statementnya. Ada statement daripada siapa? Menteri kah? apa nama dia panggil exco exco kalau negeri dia panggil exco kan nah ada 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 statement daripada exco Sabah exco negeri exco wanita keluarga aku pun tidak tahu kan nah ada exco nya mengeluarkan statement kalau mau kahwin orang semenanjung mau kahwin dengan orang Sabah tidak ada 18000 jangan Nah, bilangnya 18 ribu Paling kurang itu Betul, Pak. Kanjol. Aku dengar sudah. Nah, hidung penyet macam itu saja. 18 ribu. Apa pun tidak ada, Pak. Nah, kenapa kamu orang Sabah mahal-mahal begitu? Kenapa? Ha? Orang Sarawak lagi satu. Nah, anakku itu tangkap cintan dengan orang Sarawak seorang. Nah, daripada Iban. Orang Iban... Mak bapaknya masih Iban Kristian dia masuk Islam sudah Dia Islam sudah Belajar di UPM Nah tanya bapaknya Ni kita mau kahwinkan anak kita ni Berapa Dalam 20 ribu tanya. Nah terkejut aku lah 20 ribu hmm. anak aku, Anakku Anakku itu lelaki 20 ribu Nah, dia senyum-senyum saja tengok pada aku. Nah, berarti dia mau minta duit dariku tu. Aku tahu sudah. Faham sudah anak tu. Ya kan? Tiada apa. Kau cari sendiri kau yang mau menikah. Ha? jadi, ceritanya ribu-ribu. Apa yang ada? Tiada apa, bah. Tiada apa. Apa pun tidak ada. Nah, jadi... Okey. Itu contoh, ya. Ilmu ekonomi. Orang lelaki perlu ada ilmu ekonomi. Kalau orang mau cari suami, cari suami yang ada ilmu ekonominya. Tahu tak? Nah, macam mana mau tahu dia ada ilmu ekonomi? Tengok dia punya kerja buatnya apa apa. Tahu tak? Nah, dia ada ada sesuatu yang dia buat. Bidangnya. Kan? Nah, manusia semestinya ada bidang. Jika dia tidak ada bidang, aku apa pun aku tidak tahu. Nah, itu manusia paling bodoh Kau mau buat suami buat apa? Ha? Jangan nak dia bilang aku belajar, aku belajar bidang buat-buat bunga, nak pun kau jangan buat jadi suami juga ba. Aku bela aku belajar bunga-bunga, buat bunga, buat kek, buat uh, apa? Hiasan-hiasan orang kahwin. Nah kalau itu kau jangan bah. Jangan kau jadikan suami kau, jangan. Eh ha? Sofia jangan ya. Nah jangan. Nanti kau menderita saja. Ha? <laughs> ha, ha. Ya, nah itu contoh. Jadi kalau dibilang aku ni um, kau kemahiran kau apa? Aku aku punya spesifik spesialis adalah bidang kimpalan misalnya. Ah, nah itu kau boleh suami, bersuamikan dia, tahu tak? Kan? Dengan syarat ini selesai, ini yang pertama ini selesai. Ini nabi yang ajar kita ini ya. Ha? Nah selesai. Nah kemudian dia kata aku pandai dalam kimpalan. Nah itu kau boleh bersuami. Aku aku pandai dalam uh, aku punya kemahiran kepandaian dalam uh, mekanik. Nah itu kau boleh bersuami, pak. Kau jangan cuba-cuba negatif. Nanti mukanya hitam dengan minyak dia pulang. Kau jangan negatif itu, pak. Kau paham tak? Nah boleh diterima sudah. Kerana dia ada ilmu ekonomi. Nah tujuannya kenapa? Tujuannya nanti dia tidak meminta-minta dari orang lain untuk hidup. Paham tak? Nah itu. Paham tak, pak? Yang ketiga, ilmu sosial. Ya, ilmu hubungan manusia dengan manusia. Nah, tahu dia sudah yang dia adalah suami. Suami kepada seseorang, suami kepada sila misalnya. Nah, tahu dia. Jadi berarti dia tahu keterbatasan ya, dia tahu limitasi dia sebagai seorang suami, suami kepada orang. Faham enggak? Faham enggak? Nah, dia tidak akan jadi buaya apa. Ha? Nah, kalau mau betul dia mau dia menikah. Sila abang berkenan dengan si a uh, Senros. Apa namanya? Ah, lupa sudah namanya. Aku baca dalam Facebook itu. Senros Senros itu kan. Nah, jadi abang mau menikah dengan dia Sila. Nah, misalnya. Kau jangan mengamuk terus Sila. Nah, abang, apakah kau punya keupayaan? dia bilang aku ada. Na apa yang abang ada? Dia pun cerita begini-begini duit dalam bankku di Sudan. 3 juta, 10 juta. Di Afghanistan 5 bilion. Di mana ada cerita apa Sudan, Afghanistan, Uzbekistan, Tajikistan, nah, semua dia tunjuk kau bukti. Nah kalau begitu kau mau marah dia buat apa? Ya kan? Nah, itu contoh tidak ada kena mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Contoh saja. Na berarti dia dia tahu keterbatasannya sebagai seorang manusia, hamba Allah, dan sebagai seorang suami. Fahamkah? Nah, bayangkan suami yang tidak tahu, tidak ada ilmu sosial. Dia menikah dengan kausilah. Dalam masa yang sama dia, tahu tentang janda itu, janda ini, dia asyik mengorat janda saja. Nah, macam mana? Fahamkah? Nah, ini hari dating dengan janda itu. Besok dating dengan janda ini. Lusa dating dengan janda itu. Nah, kau akhirnya, di dapur itu saja, Pak. Ha? bagus lagi dapur kau pakai dapur kayu. Nah, kau dengan hidung kau berarang, pipi kau penuh arang, jangan. Ya Paham enggak? Nah, penting ini. Jangan sampai yang mau jadi suami itu, yang mau jadi lelaki itu tidak tahu ilmu sosial. Ya, main bantai saja. Jelas Yang keempat. Apa? Yang keempat pertahanan kan? Nah, ilmu pertahanan. Ya. Bukan ba. Pertahanan dia sekali saja dengan yang kelima nanti. Bukan pertahanan, ilmu rumah tangga. Nah, ilmu rumah tangga. Ya. Dan itu lebih menjurus kepada psikologi. Kalau ditanya bagaimana ilmu rumah tangga, bagaimana rupa ilmu rumah tangga? Nah dia lebih lebih menjurus kepada ilmu psikologi rumah tangga. Nah perlu ada apa? Nanti dia ada pertimbangan. Kau naik angin, dia naik air. Kau naik air, dia naik angin. Nah ada pertimbangan, betul tak? Jangan kau naik angin, dia pun naik angin. Nah itu orang yang tidak mempunyai ilmu rumah tangga. Faham tak? Ha? Nah rumah tangga ini jangan main-main. Sesuatu yang tidak boleh di apa? Diandaikan, tahu tak? Ya, boleh jadi macam-macam Sekejap baik, bercinta, bagai nak rak. Sekejap gaduh. Ha, macam mau pecah dunia. Kemudian, dua minggu kemudian, baik, balik, bercinta, bagai nak rak. Nah, itu adalah fenomena biasa dalam rumah tangga. Tahu tak? Nah, Walid adalah orang yang paling kerap begitu. Sekejap bini ini marah. Nah, Walid pun sendirian. Sekejap bini ini marah. Sendirian lagi. Nah, kenapa dia orang marah? Sebab dia orang takut oleh menikah lagi. Padahal aku menikah pun tidak ingin sudah. Tapi ku ingin. Tapi ku tidak ingin. Teka. Nah, jadi dia orang, dia, orang, dia orang selalu tahu mau tahu saja siapa, siapa, siapa. Nah, begitu. Aku kasih tahu sudah Jerman. Gambar pun ku tunjuk sudah. Nah, tidak puas hati lagi. Mau tahu betul ka, betul kah? betul kah? Nah, aku marah bah. Aku cakap sekali saja. Kau tanya sampai sepuluh kali kenapa? Itu. Tahu tak? Okey. Ilmu rumah tangga ya. Nah, yang perempuan pun perlu ada ilmu rumah tangga juga kan? Tapi lebih kepada lelaki kenapa? Kerana suamilah yang akan mengajar isterinya ilmu rumah tangga. Tahu tak? Nah, kau perlu kasih tahu isteri kau mangkil. Mira, kau sudah menjadi isteriku. Nah, jangan ada lagi lelaki-lelaki lain yang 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 apa berhubungan denganmu lebih-lebih lah -lebih, misalnya. Kau perlu kasih tahu itu. Itu adalah bahagian daripada ilmu rumah tangga. Kenapa? Mereka kawan kawan baikku. Nah ini ilmu bah rumah tangga. Contohnya kan. Nah kau perlu kasih tahu dia batas-batas. Dan -batas, sebagainya terkait dengan sosial tadi. Jelasnya. Nah yang ke lima. Ini boleh ringkaskan saja. Yang kelima. Mau syarah ini satu buku bah, aku tulis. Ya. Mau tulis ilmu. Apa? Nanti aku letakkan tajuknya. Ya, buat tesis lah. Okey. Nah, yang kelimanya pertahanan dan perubatan. Nah, itu. Lah. Yang kelima, seorang lelaki perlu ada ilmu pertahanan. Pertahankan diri, pertahankan keluarga, sebagainya. Tidak kira apa? Kung fu kah, kung tau ka, apa ka. Nah, perlu ada itu. Faham ke? Nah, jika tidak, datang orang melarikan isteri mu macam mana? Ha? Nah, kau bunuh diri, bukan? Ha? Nah, kau bunuh diri, bukan? Kau tidak ada ilmu pertahanan. Atau dia bunuh kau saja? Oh, ini isterinya si uh, Yana. Ini, ini suaminya ni. Bunuh saja kau. Bunuhlah, bunuhlah. Itu baru jadi. Ha? Pernah terjadi, bukan? Dikisahkan. Uh, ada dua orang suami isteri berhuma berhuma berarti uh, menanam padi di gunung di gunung kan di, di bukit bukit berhuma. Nah satu hari mereka keluar berhuma uh, kan orang orang yang berhuma dulu pun macam itu bang mereka ini ada kelompok ada komuniti kan grupnya mungkin lima enam orang sepuluh orang nah mereka berhuma di satu kawasan. Nah satu hari ketika mereka berhuma ketika mereka berhuma bilangnya berhuma berarti mungkin memotong padi kah? kita pun tidak tahu kan uh, uh, menuai padi kan mungkin nah si istri di apa di di apa ular menjerat dia tahu kah? dijerat oleh ular ular sawah nah si suami datang tengok takut dia lari meninggalkan istri tinggalkan istrinya kerana dia takut. Dia dia takut tengok ular itu menjerat istri, istrinya dia lari. Nah, orang lain yang mendengar jeritan istrinya itu datang. Datang tengok ular, dia pun berusaha mengeluarkan ular itu dan akhirnya berjaya. Nah, ketika dia datang, datang mau tengok dari jauh, dia datang tiba-tiba ada seorang lelaki bersama dengan istri dia sedang berjalan. Berpegang tangan, berpimpin tangan keluar daripada kawasan Tempat itu, Dia dari jauh marah. Oh, kenapa kau pegang ku? begini begini begini. Nah, datang dia dekat istrinya, bilang, aku tidak mau lagi kepada kau. Ceraikan aku. Aku mau dengan orang ini. Nah, kisah itu sama ada benar atau tidak, kita tidak peduli. Yang penting teladannya, fahamkah? Nah, teladannya apa? Si suami tidak mempunyai ilmu mempertahankan dirinya dan istrinya. Nah, ketika itu orang lain ambil isteri kau. Bah. Kau memenangis mata terkeluar biji mata ke apa ke Tidak boleh buat apa, -apa lagi sudah Faham tak? Jelas sekarang tahu? Nah. Faham tak makin? Nah. Jadi ilmu ini perlu Dan selain daripada pertahanan perlu ada ilmu perubatan juga bah. Ya. Nanti istrimu histeria Kadang-kadang orang perempuan ni dia bukan istriya betul, dia tipu-tipu istriya saja kau tahu kah? Jangan main-main. Aku tahu sudah ini teknik orang perempuan. Nah, dia tipu-tipu isteri. Kenapa? Kerana dia mau menarik perhatian orang lelaki. Mau menarik perhatian kita sebagai suaminya. kau tahu. tak? Nah, itu sebahagian daripada bentuk. Jadi kau pandai pak. Ilmu perubatan kau ada sudah. Kalau kau tengok, ah, ini betul jin yang kacau ini. Syaitan yang kacau ini. Nah, caranya ada. Gitu kan? Nah kalau tengok ini histeria katun-katun saja pak. Ada lagi caranya pak. Semua ada cara pak. Faham tak? Nah itu perlu Nah lima ilmu ini Kalau ada pada seorang lelaki Nah silakan pak, jadi suami Nah jika tidak ada belajar dulu Dan kamu orang perempuan Nantinya mau bersuami Pastikan suami itu ada lima ini Faham tak? Nah begitu Pak, Jangan main tangkap muat saja ini main tangkap muat saja kena penagih dada pengujungnya baru kau tahu ke hidup menderita saja kau yang kena kerja untuk dia bukan dia bekerja ya untuk kau memberi nafkah kepada kau kau yang kena kerja untuk dia faham ke kau yang paling payah faham hal-hal begini sila seorang lagi bini nombor duanya fas seorang lagi bini nombor tiganya kamu orang tiga-tiga bini tidak faham ha Ha, nah, jadi aku telanjur sudah cerita tentang ini. Sebenarnya mau cerita ini tadi. Nah okey, biar abang. Jadi ini garisan khatu istiwa dia berada di tengah-tengah. Ya. Kemudian kita ada uh, uh, benua India. Di sini kurang lebih benua India turun. Kemudian kita Malaysia. Begitu kan Pak Dia ya, duduk bawah kan? Eh? Bawah ke tengah-tengah? Kita di bawah khatu istiwa? Kita di atas. Okey, ini Malaysia. Okey, ini naik sampai China apa semua. Ini benua India, panjang-panjang lagi cerita sampai Arab, apa semua di sini, ah, begitu kan? Ah, begitu. Lah. Nah, aku pun tidak tahu mau lukis, -lukis ini, kurang lebih begitu saja. Okey. Nah, kemudian di sini, uh, di sini, uh, di sini Sumatera, begitu. Uh, Jawa di sini, ya Filipina di sini, di sini Filipina dan sebagainya, di sini uh, Sabah, Sarawak, Borneo, ya. Sulawesi di sini, begitu kan? Jadi terbawah di sini adalah Australia. Nah itu Australia kurang lebih. Ya. Nah ini keadaan. Kan? Nah di sini nanti uh, benua Amerika sebelah sini ya. Di sini benua Amerika ada di sini. Ya. Uh, di sini Jepun, Jepun, Korea bagai di sini pak. Ya. Ada di sini ada lagi begitu kan? Nah jadi kita berada di khatul istiwa ini Malaysia ini Malaysia aku tandakan. Ini ini apa ya ini bukan betul-betul ya. Yang betul-betul itu cantik. Ah ini Malaysia. Kita katakan ini Malaysia merah ini Malaysia. Jadi garisan ini adalah garisan khatul istiwa. Jadi cuaca khatul istiwa ini mempengaruhi cuaca. Antara lain mempengaruhi cuaca. Nah, cuaca yang berada di garisan khatul istiwa ini Ya, sama saja. Dia punya ni sama saja, tahu Cuacanya sama saja. Ya. Nanti di benua Amerika, katul istiwa ni ada di atas Brazil. Nah, sebab itu cuaca di Brazil sama dengan cuaca kita. Nah, ini adalah pengetahuan ya. Sebab itu aku bilang kamu orang, kenapa aku boleh bercakap semua benda-benda ini? Aku belajar. Nah, sekarang aku mau belajar jadi dentist. Doktor gigi. Aku sedang cari bah, kalau ada belajar online aku mau belajar saja. Ha? Nah, aku belajar sudah semuanya. Jadi mat aku tahu, sains aku tahu, geografi aku tahu. Nah ini ini terkait apa ya? Terkait geografi kan? Terkait apa? Geografi kan? Ha. Perubatan aku tahu, perubatan moden aku tahu. Mau apa lagi? Mau mati saja. Tuh kan. Itu, Ha, jadi jadi itu mau sebut tadi. Okey, ini ini terkait dengan apa? Terkait dengan uh, uh, apa? Ini panggil apa? Uh, gambaran gambaran bumi, gitu kan? Gambaran bumi. Okey, terkait dengan kitab kita tadi adalah uh, apa? Eh? Bumi sebagai hamparan, ya itu kita sedang bercakap tadi kan? Allah menjadikan bumi sebagai bukan sebagai Allah menjadikan bumi. Nah, sebagai pun boleh. Sebagai hamparan. Alam naj'alil arda mihada. Aku sedang menafsirkan ayat itu tadi. Alam naj'alil arda mihada. Mihada. Perkataan miha. Mihada. Dengan makna hamparan. Nah. Hamparan ini maksudnya apa? Nah, di sinilah yang berlaku khilaf di kalangan ilmuwan. Ada yang memahami hamparan itu maksudnya terhampar seperti tikar. Nah ada yang memahami begitu. Nah mereka mengatakan bahwa bumi itu seperti tikar. Ya, bumi itu seperti tikar yang terhampar. Nah ada yang memahami begitu. Sedangkan sisi lain mengatakan bumi bulat. Ya kan? Okay? Nah apa bukti bulatnya? Bukti bulatnya ada orang terbang daripada sini. Terbang daripada sini pusing mah. Mengelilinginya akhirnya sampai balik di situ. Paham enggak? Kan? Nah. Itu bukti orang mengatakan bahawa bumi itu bulat dan ada banyak kajian-kajian lain. Okey. Nah, yang lain mengatakan bumi ini hamparan, hamparan berarti seperti tikar kerana mereka menterjemahkan perkataan mihada. Nah, sisi lain pula kita menerima kita kita memahami ya. Ini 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 faham ya, fahaman. Walid lebih cenderung kepada ulama-ulama yang memahami mihada itu adalah hikmahnya kebijaksanaan ya, hikmahnya kebijaksanaan kebesaran kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala menjadikan bumi itu bulat tapi kita berada di mana-mana pun seperti berada di hamparan. Faham tak? Nah itu. Walid menerima tafsiran itu. Jelasnya? Nah. Tafsiran itu bahkan majoriti. Bahkan majoriti ulama' sepakat dengan tafsiran itu. Bumi bulat, ya okey. Tetapi di mana-mana pun kita berada, di mana-mana pun kita berpijak, nah kita seperti berada di atas hamparan. Paham ga? Nah, berdasarkan kepada gambaran ini, kalau kita di sini ya, atasnya ini atas ya, ini atas. Ini atas dan ini bawah. Ya, ini kiri, ini kiri, ini kiri, ini, kiri, ini kanan. Ini kan? Kalau berdasarkan kepada bumi itu bulat, nah kita berada di sini, sepatutnya kepala kita begini, Pak. Ya, tahu enggak? macam ini macam ini. Ini ini kepala, ini kaki. Nah macam itu ah. Faham ha? tak? Nah kita berada di sini. Kita berada di sini. Nah kita begitu ah. Semua semuanya berjalan begitu kan? Nah, kenapa tidak begitu? Kita kita seperti seperti ini juga. Berdiri seperti di atas hamparan juga, betul? Nah. Kau pun terbanglah kita dari Malaysia ini terbanglah ke benua Amerika. Nah, kita berada di Brazil sekarang. Katakan kita berada di Brazil. Nah, Brazil di sini. Nah, sepatutnya kau berada di Brazil, kau berdiri di Brazil macam itu. Ba? Ha, macam itu. Faham tak? Ha? Jelas ya? Nah, kenapa kau berada di Brazil? Bukan kau bah. Kita tengok orang Brazil pun sama macam kita juga. Berjalan semua macam kita saja. Nah, itulah maksud hamparan. Ya, Jadi boleh saja kita mengatakan Allah menjadikan bumi ini seperti hamparan. Nah itu maknanya. Ya, kau berada di di atas kah? Kau berada di bawah sini kah? Nah, misalnya nanti orang berada di sini. Ya, bahagian ini orang berada. Nah, kau tetap, kau tetap berdiri juga. Ya, paham kah? Nah, kau berada kiri kah, kanan kah, atas kah, bawah kah, tengah kah? Nah, sifatnya tetap seperti berada di atas hamparan. Nah, itu maksudnya. Jelas. Nah itu kau perlu fikir Ya Ulama' menghasilkan uh, Kajian mereka Berarti pemikiran mereka Kemudian dibukukan Ulama' tafsir Secara tafsir Yang ulama' ini secara ini Begitu kan Jadi Apa Nah Itu hasil daripada Mereka berfikir Faham tak? Nah jangan tinggal mereka berfikir Kita juga perlu berfikir ya Kenapa? Karena fikir itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Betul. Ya, memahami itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini melibatkan semua. Bukan ahlinya saja, nah kita perlu berfikir. Nah, itu dalil yang kita sedang baca. Ya. Maksud dalilnya kita baca sudah tadi. Sesungguhnya pada kejadian langit Nah langit walid tidak bawa ke murang Sebab walid pun sendiri terbatas pengetahuan tentang langit ya. Nah walid bawa ke murang melihat bumi Kurang-kurangnya ulit ada sedikit pengetahuan tentang bumi. Begitu kan? Nah. Jadi kalau mau fikir tentang bumi pun tidak selesai, mau fikir langit buat apa? Kita fikir bumi saja dulu. Contoh, begitu kan? Nah. Begitu hebat Tuhanmu. Begitu hebat Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada orang yang berfikir, nah dia akan melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah begitu Jelas? Nah. Jadi yang sisi lain Langsung tidak fikir Fikir seronok saja malam ini Mau jumpa siapa Mau dangdut mana Mau karaoke mana Nah, Fikir syok saja Ya Nah orang begitu langsung dia tidak memikirkan Langitkah, bumi kah, ciptaan-ciptaan Allah SWT yang lain. Nah berarti dia tidak pernah memikirkan hubungannya dengan Allah SWT. Jelas kah? Nah begitu. Kau jangan khayal ba sila. Ah, ha? Kau tahu bah? Hmm. khayal saja. Okey. Dan katanya, dan pada pertukaran malam dan siang. Noh, ini lagi. Pertukaran malam dan siang. Pernahkah kita fikir? Hebatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Menyelisihkan malam dengan siang, siang dengan malam. Nah, kalau terkait dengan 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 uh, kita punya gambaran bumi ini, Nah, rupanya persilisian malam dan siang itu dipengaruhi oleh matahari. kan? Dipengaruhi oleh matahari, katakan. Matahari di sini, katakan. Pen pun habis dawat sudah. Uf. Nah, matahari di sini. Nah, matahari besar dari bumi, kan? Anak ini besar, apa? Ini contoh saja. Ha? Kita katakan matahari 10 kali saiz bumi. Katakan begitu. Nah, lebih besar matahari ini. Oke. Okay. Jadi matahari inilah yang mempengaruhi uh, apa ya? mempengaruhi waktila waqtilaf al-lail nahar mempengaruhi perselisihan malam dengan siang. Betul kan? Nah, ketika matahari itu berada di posisi hadapan. Kita katakan ini posisi hadapan ya. Nah, posisi hadapan di sini. Nah, berarti di sini siang dan di sana sebelah sana malam, betul kan? Gelap. Kan. Ketika matahari itu berada di posisi uh, sebelah sana, nah sebelah sini akan jadi gelap. Begitu bermaksudnya. Nah, jadi perselisihan malam dengan siang itu menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, paham enggak? Nah, perselisihan malam dengan siang bertukar malam kepada siang bertukar siang kepada malam ini termasuk dalam ilmu apa? Ha? termasuk dalam ilmu apa? geografi ke sains yang ni geografi juga ha. Ha. termasuk dalam ilmu geografi nah that's why cakap orang putih lah. pula nah oleh kerana itu kita perlu belajar kan kenapa kerana al-Quran yang mengajar itu bahasa sebenarnya berarti tafakur tadabbur itu yang disebutkan oleh Allah SWT Yang diperintahkan oleh Allah SWT Melalui Al-Quran itu Terkait dengan sains Terkait dengan geografi Terkait dengan apa ilmu sekalipun Faham tak? Nah itu Nah kerana ku faham Al-Quran Jadi ku faham saja ini semua Faham tak? Karena aku memahami Al-Quran Nah kerana itu hal-hal ini Tidak menjadi kepayahan kepada kepada aku Untuk faham, faham tak? Jelas tak? Nah mudah saja Nah begitu, jelas Okey itu tentang perselisihan malam dan siang Masya Allah sesiapa yang memikirkannya ya kita sebut tafakur sesiapa yang tafakur kemudian tadabur nah dia akan melihat kebesaran Tuhannya dia akan kembali berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala ya okey terus Kemudian katanya dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia. Ha? waqtilafil layli wanhar wal fulkallati tajri fil bahri Nah itu ayatnya wal fulkallati tajri fil bahri dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia. Nah itu kita tidak fikirkah? Allah Subhanahu wa taala menjadikan bumi 70% daripadanya adalah air. 30% saja daratan. Eh nah, ini fakta. Ya? Daratan cuma berapa peratus? 30 peratus saja Itu pun ada fakta mengatakan, ada fakta lain, kajian lain mengatakan uh, bumi, bumi ya, uh, tiga, 30 peratus, uh, tadi kita sebut 30 peratus ya, 30 peratus daratan, 70 peratus uh, lautan. Nah, fakta terbaru daripada ada satu badan, dia orang ni apa, dia, Earth apa dia punya nama, Walid pun lupa sudah. Ya, satu badan, Dunia ya, ini badan dunia ya. Nah, mereka mengatakan uh, daratan sekarang tinggal 29% saja. Pada tahun pada tahun 2022, daratan tinggal 29% eh daratan. Ya betul daratan. Manakala uh, lautan sudah menjadi 71%. Nah. Ini berarti nanti 2023 2023 daratan akan tinggal 27%. Contoh, ini contoh ya eh uh, yani uh, lautan akan menjadi 73 ha huh? 73%. Mungkin. Nah, 2025 kita contohkan eh uh, daratan tinggal 20% ya. Eh uh, lautan sudah jadi 80%. 2030 daratan tinggal 10% manakala lautan sudah menjadi 90%. 2050 tenggelam sudah. Eh? kosong sudah. Ya? Lautan jadi seratus peratus. Nah, mungkin kan? Nah, ini fakta andaian. Tidak salah kita mengandaikan begitu. Ya? Andaian pemanasan global. Sekarang orang bercakap tentang pemanasan global. Tahu tak? Dunia semakin panas. Bumi semakin panas. Ya? Sampai-sampai cair sudah ini. Di bahagian ini dipanggil bahagian Sejuk. Di sini beku bah, Ha, beku. Salji semuanya. Di sini pun beku, salji semuanya. Ha, beku. Bahagian ini eh, kutub, dia panggil kutub ya. Eh. Kutub utara, kutub selatan ya. Eh. Ini sini kutub utara, ini kutub selatan. Nah, beku. Nah, sudah berlaku cairan. Sudah cair ini. Ya. Eh. Berlaku pencairan yang sepatutnya beku sepanjang masa, nah cair sudah. Sehingga terbentuk lebih daripada 200 sungai hasil daripada cairan. Faham tak? Nah itu kajian ya. Walid baca semua jurnal-jurnal itu. Nah Walid suka sekarang Walid suka baca UFO. Aliens. Nah aku baca apa? Kamu orang fikir aku tidak tidur malam biar terang saja bila aku, tidur ke? Aku baca. Sambil-sambil aku -sambil pasang mikrofon di kamu orang punya dom itu. Aku dengar saja siapa yang ketawa, siapa yang seronok-seronok, kuki-kuki macam langsui. Fas lalu. Kadang-kadang terfikir ini, Fas ini masuk antu kah? Aku terfikir saja. Eh? Okey, nak aku cerita tadi. Jadi, eh, jadi isunya yang dibangkitkan oleh Al-Quran. Nah, ini fakta apa? Ini mungkin sains, ini mungkin geografi. Nah, kita katakan ilmu saja. Okey? Bahawa 70% kita ambil yang ini sekarang ya. 70% ini Allah menjadikan bumi ini 70% dari pandangnya adalah air. Dan air itu bertujuan supaya kapal-kapal boleh melaluinya, kan? Dengan membawa muatan disebut di situ kan? Al-Qur'an menyatakan begitu. Secara langsung itu. Ya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wal fulkallati tajri fil bahri bima yanfa'un nas ya dan kapal-kapal yang berlayar di laut pertama pertama lautnya dulu pertama kita memikirkan tentang laut Allah Subhanahu wa taala menciptakan laut nah itu dalamnya banyak manfaat kan selain daripada ikan yang kita makan tidak pernah habis nah macam-macam kita makan daripada laut Ikan lah, sotong lah, udang lah, kerang lah, ketam lah. Ya. Babi laut ada ke babi laut? Tiada ya, kan? Ada. Anjing laut ada. Nah kalau ada babi laut, babi laut pun orang makan. Ada ya, kan? Nah yang daripada laut. Nah begitu bah? Allah menjadikan laut. Ternyata laut itu memberi manfaat. Kepada orang yang berfikir. Nah dia akan Pikirannya itu akan terhubung dengan Allah subhanahu wa ta'ala Berarti dia berpikir Nah nanti jadi tadabur Begitu kan Nah Daripada laut Nah selain daripada itu Tentang laut Allah jadikan kapal-kapal yang belayar Nah kapal-kapal Itu pun perlu difikir juga Pak. Lah. Perlu tafakur Perlu tadabur Begitu kan Nah kapal-kapal yang belayar Tidak tenggelam kalau dulu mungkin kayu, wah kayu tidak tenggelam. Sekarang besi, besi pun tidak tenggelam. Kau tahu tak? Nah besi bukan besar, besar besar ini apa besinya. Besi daripada kepala sampai ekor. Nah kapal, bahkan orang tidak tahu kapal kah? Kau mau cerita kapal buat apa? Tahu tak kau fas kapal? Macam mana kapal? Ah ha, tahu, okey wah. Kutanya saja mana tahu kalau tidak tahu katak buat burung saja kan. Nah, rupanya kau pun pandai juga kapal tahu dia. Ha? Nah, kapal-kapal yang besar-besar itu berlayar di atas laut. Kapal. Laut satu hal. Kapal satu hal lagi. Nah, timbul dia. Kapal besi. Kemudian yang dibawa dibawa di dalam kapal itu, bebanan di atas kapal itu terdiri daripada kagu-kagu yang besar-besar. Itu -besar. kan? Nah, kapal itu tidak tenggelam. Nah, kenapa? Nah, di sana ada ada apa ya? Di sana ada tadabur. Jelaskah? Nah. nah, itu pun ku belajar dulu-dulu ku suka baca tu kapal-kapal tu. Uh, apa yang menyebabkan kapal terapung? Nah, bagaimana kapal dibeda? Nah, aku baca bahasa sejarah Titanic, sejarah kapal Titanic itu bukan cerita kisah percintaannya ku tidak peduli, wah. Aku, aku baca kenapa kapal Titanic ini boleh putus dua? Nah itu ku mau tahu, bah, pikiranku. Aku baca, jadi aku dapat oh begini kesilapan teknikalnya dengan postmortem yang dia orang buat begini begini nak betul. Jelas kan? ke? Aku bukan terpengaruh dengan kisah percintaan Titanic itu. Kan? Mampus bila itu dia punya pasal saja kan. Ha? Hmm. Okey. Kapal-kapal berani. Yang pertama pertama lautnya ya, yang kedua kapal-kapalnya, yang ketiga membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia. Kapal itu menjadi laluan, kapal itu menjadi trafik, menjadi laluan ya uh, untuk manusia mendapatkan manfaat benda-benda tertentu. Ya kan? Kalau zaman dulu, sekarang pun begitu bah banyak kebanyakannya barang perdagangan antara satu negara kepada satu negara ya dibawa melalui kapal dan laut. Nah, ternyata laut sangat memberi manfaat kepada manusia. Betul kan? Nah, pada orang yang memikirkannya, nah mereka akan melihat memikirkan tafakur kemudian memahaminya tadabur nah akan menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Lagi apa? Demikian juga pada air hujan. Nah, kemudian Allah mengatakan wama anzala minat wama anzalallahu minas samaa'i ma'in. Nah. Fa arda ba'da mautiha katanya. Wa batha fiha min kulli dabah. Apa? Demikian juga pada air hujan yang Allah turunkan dari langit lalu Allah hidupkan dengannya air-air hujan itu tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya Allah mengajak kita supaya berfikir tentang hujan tafakkur tentang hujan nah bertapa apa ya bertapa rahmatnya Allah Subhanahu wa taala dengan hujan itu menumbuhkan tanam-tanaman ya menumbuhkan tanam-tanaman menumbuhkan menumbuhkan uh, uh, air hujan yang Allah turunkan dari langit lalu Allah hidupkan nah, hidupkan itu air menumbuhkan dengannya dengannya air air hujan itu tumbuh-tumbuhan air tanaman-tanaman yang kita sebutkan tadi di bumi sesudah matinya. Nah, maksud mudah saja. Ketika tiada hujan kering saja mati segala apa yang ada di bumi. Betul kan? Betul kan? Nah, ketika datangnya hujan nanti tumbuh semula. Begitu kan? Jadi hikmahnya ya, hikmahnya di situ air hujan yang menumbuhkan tanam-tanaman ya yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang tafakur ya dan tadabur nescaya hal itu akan menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Mana ada kesempatan kau fikir Kau fikir hujan Hujan buat tidur ba. Sejuk Nah itu yang dipikirkan Hujan tidur Lapar makan Lain tidak ada pikir bah. Macam mana ya kan? Berarti kita tidak mengaktivitikan Akal kita Jelaskah? Jangan begitu. Ba. Pikir, ba. pikir. Walid masa belajar dulu banyak fikir. Bah. Sebab itu Walid kau tengok umur baru berapa berapa puluh saja. Uban sudah, janggut semua putih sudah. Kerana aku banyak fikir. Dah nah, betul ba. Ha? Terlalu banyak fikir. Nah, tapi aku tidak rugi, aku fikir ilmu dan aku menguasainya. Nah begitu. Ya, aku fikirkan sesuatu ilmu sampai aku menguasainya. Nah begitu ba. Nah, ini janggut putih ini mungkin dia akan tukar jadi emas sekitar lagi kan. Mungkin. Tapi tidak kisah apa itu. Aku bilang mungkin ya. Jangan nanti diviral-viral, kita viral dalam Facebook nanti dalam apa dalam WhatsApp nanti. No kecoh. Satu dunia kecoh isu. Wah. Ada ustaz itu mengajar bilang janggutnya nanti tukar jadi maku. Aku cerita saja ya. Aku kata mungkin tadi di situ. Oh, sudah. Serta katanya. Nah, lanjutan. Wa bastha fiha min kulli dabba. Ya, wa bastha fiha. Serta ia biakkan padanya. Ya, ia biakkan padanya Aibumi. bumi. Padanya aibumi bumi itu. Dari berbagai jenis binatang Nah Allah membiarkan kepada kita Dari berbagai jenis binatang Nah objeknya di situ Untuk tafakur, untuk tadabur adalah Binatang hmm. Binatang itu ada dua jenis Ya kan Satu jenis yang boleh dimakan Nah itu membawa manfaat kepada manusia Satu jenis yang tidak boleh dimakan Tetapi tetap membawa manfaat kepada manusia Ya. Jangan fikir semua yang tidak boleh dimakan tidak bawa manfaat. Tidak apa? Dia bawa manfaat juga babi. Nah, dia men, dia apa ya? Dia kasih tanah-tanah kau subur. Nah, itu babi. Berarti dia memberi manfaat juga. Ya kan? Nomor dua, babi menjadi makanan kepada harimau. Nah, apabila habitat harimau sudah dimusnahkan oleh manusia, maka maka babi menjadi banyak, menjadi cepat biaknya. Penuh sudah babi. Sampai dalam pekan pun ada babi sudah sekarang. Ya kan? Selain daripada orang-orang yang menjadi babi Begitu kan? Masya Allah Ya Serta ia biarkan padanya Air pada bumi Dari berbagai jenis binatang Macam-macam binatang ada apa? Aku sekarang sudah minat dengan satu binatang lagi Itu hari aku minat burung merak Tapi ditentang oleh semua orang bah. Jadi aku pun tidak jadi Sekarang aku minat satu benda lagi Itu hari pelanduk Nah pelanduk pun mati semuanya gagal saja projek pelandukku. Nah, tidak apa-apa. Aku belajar sekurang-kurangnya dari situ. Oh, tidak boleh binatang ini. Aiwan ini tidak boleh. Kurang-kurangnya kan? Nah, sekarang aku mau bela apa? Aku orang tahu. Sama ada landak atau tenggiling. Kamu orang jangan kacau bahawa aku punya suka. Ah, ha? ha? Buaya. Mau bela buaya tidak ada tempat lagi. Bah. Nanti makan semua budak-budak ni. Kau jangan cari pasal. Bah. Bang. Okay. Ha? Aku boleh tenggiling dulu. Tenggiling ataupun landak. Ha? Tenggiling, tak boleh ha? bela ya? Binatang kawalan? Tenggiling, oh. Oh. Tidak syok Kalau terkawal jangan. Nanti kena tangkap naya saja kita. Ha. Aku mau Sedang syok tu. Hari-hari tengok saja. Oh, orang itu bela landak macam mana. Orang ini belah. Aku belajar sudah. Aku sedang belajar. Nah, aku punya penyakit. Bila aku pandai saja aku mau buat. Ah itu punya kitu. Ah. Okey. ia biakkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang. Nah, kita tahu sudah. Ya, Allah biakkan, biakkan berarti ber, bercambah, begitu kan? Biak kalau pohon-pohon, pokok-pokok kayu dibilang bercambah. Nah, hewan pun bercambah juga kan? Berarti daripada daripada berkembang, berkembang. Ya, dari bersekor jadi jadi tiga, jadi sepuluh dan sebagainya. Nah, keadaan ini berlaku di mana-mana pun. Ya kan? Masya Allah, yang menyebabkan kita boleh makan dia, kambinglah, ayamlah, itiklah, dan perkembangan itu terus berlaku. Sampai-sampai uh, uh, ayam telur, ayam daging, itik telur, itik daging, macam-macam sudah. Ya kan? babi telur, babi daging. Nah, itu bukan untuk kita kan, untuk orang lain. Okey. Demikian juga katanya. Demikian juga ai pada peredaran angin. Nah, demikian juga. ini ini Allah SWT menunjukkan objek-objeknya yang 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 sekiranya kita tafakur dan kita tadabur akan menghubungkan kita dengan Allah. Apa? Selanjutnya peredaran angin dan awan. Peredaran angin, nah beritu berarti udara, oksigen. Ya, Bagaimana uh, uh, wujudnya oksigen? Nah, walid baca satu ethical uh, hutan Amazon, hutan Amazon menyumbang oksigen kepada bumi 59%. Nah, aku baca apa? Ba. Kalau hutan Amazon, hutan Amazon adalah hutan terbesar ya. di dunia. Amazon adalah hutan terbesar. Nah, sesuai dengan Brazil itu besar kan? Benua Amerika itu besar. Ya. Nah, hutan Amazon adalah hutan terbesar di dunia di mana hutan itu menyumbangkan oksigen. Ya, Bang kau belajar itu? Nah, yang menghasilkan oksigen itu apa? Yang memproduce, mewujudkan oksigen apa? Fotosintesis kau ini merapu babangkil. Fotosintesis itu hasil makanan kepada tumbuhan itu. Aduh kau ni. Merapu-rapu saja. Kasih betul bah faktanya. Nanti viral viral dalam dalam YouTube nak kau kena hantam. Ha, nah, jangan main-main bangkil sekarang. Ya? Nah, dia tumbuh-tumbuhan membebaskan oksigen. Ya, tumbuh-tumbuhan membebaskan oksigen. Hewan ma ma makhluk yang bernyawa seperti manusia, seperti hewan membebaskan karbon dioksida. Ya, yang bernafas gitu kan, seperti kita bernafas. Nah, membebaskan karbon dioksida. Nah, itu pun kau perlu belajar juga. Kau akan lihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala menciptakan dua hal saling diguna pakai oleh sesama makhluk. Ya, tumbuh tumbuhan mengguna pakai karbon dioksida kita makhluk yang bernyawa bernafas ini Menggunakan pakai oksigen. Nah, berarti kita sangat memerlukan kepada tumbuh-tumbuhan. Faham enggak? Tanpa tumbuh-tumbuhan ini, oksigen menjadi terhad. Kenapa? Nah, paham saja kita. Kalau oksigen itu terhad, nah, orang mati tidak ada oksigen cukup banyak, tahukah? Antaranya mati sesak nafas. Mati tidak boleh bernafas. Ya kan? Nah, itu Antaranya adalah kerana tidak cukup oksigen. Faham tak? Kan? Nah itu. Nah, oksigen datang dari mana? Datang dari tumbuh-tumbuhan. Nah itu hutan Amazon menyumbang 59%. Nah bakinya, baki 41% daripada hutan-hutan seluruh dunia. Dengan 59% ke 51% lupa sudah aku baca channel itu. Nah, tapi sekurang-kurangnya aku ada maklumat tentang itu. Betul Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala bercakap melalui Al-Qur'an, nah menyuruh kita tafakur, eh, memerintahkan kita supaya tafakur, memerintahkan kita supaya tadabur. Nah, lihat saja peredaran angin, peredaran oksigen itu. Nah, betul kan? Nah, kalau kita pikirkan itu, nah kita akan melihat betapa besarnya betapa hebatnya betapa agungnya Allah Subhanahu taala ini berarti kita akan berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala tapi manusia tidak fikir pasal semua itu fikir perut saja dengan fikir perut fikir untuk memuaskan hati memuaskan diri tanpa melihat Allah Subhanahu wa taala tanpa berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala akhirnya perut kenyang tapi jahat dengan Akhirnya, pakaian bagus, cantik, tapi jahat. Ya. Akhirnya, muka handsome, bagus, tapi jahat. Muka handsome, jahat. Buat apa? Faham ya. tak? Okey. Air hujan. Demikian juga pada air hujan, Allah turunkan dari langit. Lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya, serta Ia biarkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang. Demikian juga pada peredaran angin. Nah, selain angin dan awan, angin dan awan yang beredar. Ya, angin dan awan. Nah, dia beredar. Nah, kenapa kita perlu pikir ya, perlu tafakur dan tadabur. Awan pengaruhnya apa? Awan pengaruhnya adalah pertama menyekat kepanasan matahari ya kerana kepanasan matahari itu ada ukurannya nah kalau sampai kalau sampai 50 darjah 50 darjah apa dia bilang apa? celsius ya 50 darjah celsius nah kalau negara kita terbakar hutan-hutan ni semua tahukah pernah kita tahun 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 apa 2000 2009 ke 2010 kah sana terbakar sini terbakar sana terbakar sini terbakar bomba-bomba ini tidak sempat bekerja biar terbakar saja ya kerana panas panas yang sangat terik nah berarti panas yang terik ini boleh menyebabkan kebakaran nah itu satu satu sisi pandang sisi lain ada orang bilang uh, kerana ada kaca-kaca yang pecah ditinggalkan di situ ya jadi dari situlah terhasilnya api dan sebagainya seperti kita menggunakan kanta untuk membakar kan Nah itu. itu itu kajian. Tetapi sekurang-kurangnya kita penuh kita dengan sedar, dengan penuh sedar bahawa kepanasan yang yang uh, melampau boleh menyebabkan kebakaran. Nah, jadi ada ada negara-negara yang musim panasnya sampai 50 darjah Celsius. Kan? Nah, kalau kita kita terdedah kulit kita mau terbakar kulit kita. Kulit pernah bah, uh, pernah pergi uh, pernah umrah panas musim panas. Nah tengok di di situ 49, 50 darjah Celsius kepanasannya tidak boleh lantai tidak boleh pijak panas. Tengoklah. Ha. Oh. Tadi uh, cuma menjadi apa yang menjadi satu kebiasaan orang-orang yang negara empat musim. Ini kalau panas dia pakai tebal. Dia pakai baju tebal. Kan sebab panas itu adalah panas kering. Nah mereka lebih selesa begitu. Ya, kalau kita di sini panas buang baju. Nah, kalau kita di sana panas buang baju kulit kau akan hitam terbakar, tahu tak? Okey. Nah itu peranan angin awan. Awan antara lain awan selain daripada selain daripada apa ya menyekat tahap kepanasan matahari. Sisi lain awan itu juga manfaatnya adalah membawa hujan, membawa benih-benih hujan. Nah ini pun perlu dikaji juga, perlu belajar kan? Macam mana awan ini boleh membawa benih-benih hujan Sampai di Bukit Selambau nak turun sebagai hujan nah, kan? Dibawa benih-benih hujan daripada laut Sampai di, di kita di sini turun Bawa benih-benih hujan daripada laut sampai sepitang turun dia Bawa benih-benih hujan daripada laut sampai Sampai keningau turun dia Nah ini semua jika difikirkan, jika ditafakur dan ditadabur, nah ianya akan menghubungkanmu dengan zat yang maha kuasa. Itu Allah subhanahu wa ta'ala Jelas ya? Apa lagi? Katanya peredaran angin dan awan yang tunduk Ia ini kepada kuasa Allah subhanahu wa ta'ala Terapung-apung di antara langit dan bumi Nah itu yang kita sebutkan tadi perlu Allah memerintahkan kita supaya tadabur Supaya supaya tafakur dan tadabur kepada objek-objek ini Nah antaranya apa? Terapung-apung di antara langit dan bumi Di mana angin dan awan itu terapung-apung antara langit dan bumi terapung-apung berarti tidak ada tidak ada tambatan, tidak ada ikatan padanya. Nah, itu maksud terapung-apung. Bukan ada bukan ada tiang yang menambat angin itu. Betul kan? Bukan ada tiang yang menambat awan itu. Bergerak saja dia di antara langit dan bumi. Nah, nanti orang berbincang, orang mengkaji, orang berfikir, nah itu terkait dengan teori graviti. Katanya kan terkait dengan graviti. Ya, nah belajar pula kita tentang graviti. Apa itu graviti begini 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 kita belajar ba supaya kita tahu. Ya. Faham enggak? Nah, jika tidak bagaimana kita boleh melihat terapung-apung saja semua ini? Seperti mana terapung-apung kapal di, di dalam air di dalam laut itu kita sebutkan tadi. Okey. Sesungguhnya, sesungguhnya pada semuanya itu ada tanda-tanda. Sesungguhnya pada semuanya itu Apa semuanya itu? Objek yang kita sebutkan tadi ya, Satu persatu objek yang kita sebutkan tadi ya, Yang melalui ayat ini Allah perintahkan kita supaya Tafakur dan tadabur ya. Sesungguhnya pada semuanya itu ai, Objek pada ayat yang kita bacakan tadi Ada tanda-tanda nah, Pada semua itu ada tanda-tanda Apa tanda? yang membuktikan keesaan Allah Subhanahu wa taala, kekuasaannya, kebijaksanaannya dan keluasan rahmatnya. Nah, ada tanda itu. Nah, tanda itu datang dari mana? Tanda itu datang daripada tafakkurmu dan tadaburmu. Nah, kerana itu Allah perintahkan. Ya. Tanda-tanda itu akan terlihat apabila kita tafakkur dan tadabur. Jelas. Ya, apabila kita berfikir dan memahami. Nah, guna sudah istilah kita. Fikir, nah itu kerjanya akal. Memahami itu kerjanya hati. Bagi kaum katanya, bagi kaum bagi kaum ai Nah, kaum itu umum ya, yang kita terjemah sudah kaum itu maknanya community, kaum itu maknanya kelompok. Itu dari sudut literal ya, dari sudut uh, istilah. Adapun, adapun kaum di sini adalah manusia, ya. Adapun kaum di sini adalah manusia dan jin. Karena manusia dan jin yang di, di apa ya, didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an dan nabi. Jadi nabi diutuskan untuk manusia dan jin. Ya, sekalian alam mendapat rahmat daripadanya. Ya. Uh, Al-Quran diutuskan melalui Rasul kepada hamba-hambanya adalah untuk manusia dan jin. Nah, berarti jin dengan manusia yang diperintahkan supaya mengikut apa ya, mengikut Al-Quran. Ya. Nah, itu jelas. Fakta itu adalah sangat jelas. Hmm. Jadi, apakah apakah kambing disuruh ikut Al-Quran? Tidak. Ya. Kambing tidak, buaya tidak, semua tidak. Yang disuruh mengikut Al-Quran itu, yang disuruh supaya berpandukan Al-Quran itu adalah manusia dan jin. Nah itu. Golongan manusia dengan golongan jin. Nah nanti golongan manusia bangsa apa sekalipun, nah kita diarahkan, diperintahkan supaya berpandukan kepada Al-Quran. Dan jin tidak kira bangsa apapun, nah aku pun belajar sudah. Rupanya jin pun macam-macam bangsa sudah, aku tahu sudah. Kenal sudah sekarang. Macam-macam bangsa rupanya. Jadi jin pun, bangsa apa sekalipun daripada jin, Nah, tetap diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berpandukan ke kepada Al-Qur'an. Nah, artinya apa? Disuruh tafakkur, disuruh tadabbur. Sama saja. Hmm. Kemudian ayatnya bagi kaum yang bagi kaum, nah bagi kelompok ataupun yang kita sebutkan hamba-hamba uh, ya, hamba-hambanya yang yang kemudian diletakkan perkataan mahu, maudhu'nya, maudhu'inya adalah mahu yang mahu menggunakan akal fikiran. Nah, maksudnya bagi orang yang mau berfikir, ya, yang menggunakan akal fikiran artinya bagi orang yang mau berfikir. Nah, jadi kita belajar dari sudut dasar berfikir itu akan memberi faham kepada hati, ya kan? Nah, tidak tidak lari bahal itu. Okey, surah surah Al-Baqarah ayat 164. Masya Allah. Jadi jelas sudah ya. Jadi ini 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 merupakan dalil bahawa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita khususnya kita ya selain daripada jin kita supaya tafakur dan tadabbur. Tafakur nah nanti terjemahan literalnya adalah berfikir memikirkan ya yang kita sebutkan tadi satu prosesnya memikirkan dan tadabbur adalah satu proses memahami. Nah, itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi betapa kita betapa kita boleh mengabaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Berfikir dan memahami. Sebab itu walid kasih tahu kamu orang belajar. Kemudian fikir apa yang kita pelajari. Cuba memahami. Nah itu perlu berlaku secara sendiri. Ya. Nah satu sisi walid yang cuba memahamkan kita. Nah satu sisi lain. Nah kita perlu berfikir dan memahami secara sendiri. Ya. Supaya uh, minda kita cepat berkembang dan sekaligus menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu. Okey. Terus lagi firman Allah Subhanahu wa taala. Wa <tuh> huwa allazi ja'ala laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Dan dialah yang menjadikan malam dan siang. Nah, ini objeknya melalui ayat ini Allah menunjukkan menjuruskan objek untuk kita Tafakur dan tadabur adalah malam dan siang. Nah, sedangkan kita, tadi kita cakap sudah ya Perselisihan malam dengan siang. Macam nah, mana terjadinya malam di sini, siang di sana, siang di sana, malam di sini? Ya kan? Nah, ini terjadi seluruh dunia. Nah, kalau seluruh dunia itu tidak lebih, eh, kalau kita seluruh dunia fokus kita tidak lebih daripada daratan yang diduduki oleh manusia. Nah, jadi daratan yang diduduki oleh manusia pun berbeza-beza bukan siang malam saja. Pengaruh siang malam itu uh, terkait dengan pengaruh masa juga. Ya. Nah, kalau kita di sini jam sekarang jam berapa? Kalau kita di sini jam 10, di Arab, di Saudi, di Makkahul Mukarramah, Madinatul Munawarah sekarang tolak 5 jam. A uh, pukul 10 sekarang pukul 5. 5 petang. Ya. Nah, di Makkahul Mukarramah sekarang 5 jam 5 petang. Nah, itu perbezaan terkait masa. Kan? Nah persisihan malam dengan siang juga mereka petang kita malam. Nah nantinya kita kita pagi mereka malam. Oh, Itu kan? Nah prosesnya nampak tak? Siapa yang mengaturkan ini tidak lain Rabb kita, Rabb kita yang kita sebutkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin Dialah zat yang maha agung, maha kuasa, maha sempurna Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nah, bagi orang yang berakal ini menunjukkan bahwa kita sama sekali tidak boleh rosak hubungan, putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dialah yang mengaturkan alam ini. Itu kan? Lalu kait dengan apa lagi? Dan dan dialah yang menjadikan malam dan siang silih berganti. Eh, malam dan siang silih berganti. Siang malam, siang malam, siang malam. Nah, kerana adanya siang dan malam itu, tadi kita sebut pengaruh siang dan malam dari segi masa. Pengaruh siang dan malam itu juga dari segi masa terkait dengan umur kita juga. You know? nah, sekarang malam, bah. besok siang. Nah, naik lagi umur kau. Ya, yeah? umurku juga naik. Umur kamu orang semua naik lagi. Faham Ha? Yeah? Atul umur kau 16 tahun. Uh, nah, aku contoh saja, bah. Dengan you know? 16 tahun enam bulan, lima bulan, ini, ini hari berapa hari bulan? Enam. Enam belas tahun, lima bulan, enam hari. Nah, bila menjelang besok, menjelang besok, naik dia. Enam ha? belas tahun, lima bulan, tujuh hari. Menjelang lusa, naik lagi. Enam belas tahun, lima bulan, lapan hari. Nah, begitu bah berjalan. Ya, dari hari menjadi minggu, dari minggu menjadi bulan, dari bulan menjadi tahun. Nah, berubah tahun sudah. Ya. Nah, selepas tahun itu tidak lagi apa? Melainkan kematian saja. Betul kan? Bukan kau mati umur 15, 16. Nah, aku mau nyatakan bahawa selepas daripada kiraan tahun, nah jawapannya manusia mati. Kau tidak akan ada lagi ratus tahun, ribu tahun, tidak ada apa. Ya kau ada takat 10 tahun saja. Nah kalau 16, mungkin-mungkin 17, mungkin-mungkin 18, mungkin-mungkin 20. Nah. Berarti kau semakin mendekati kematian. Nah begitu saja. Jadi katanya menjadikan malam dan siang silih berganti untuk sesiapa yang mahu beringat katanya untuk sesiapa yang mahu beringat nah maudhu'nya adalah memikirkan kebesarannya ay Allah Subhanahu wa taala nah itu maudhu'nya literalnya adalah beringat wa huwa allazi ja'al al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara nah dari situ liman arada bagi sesiapa yang mahu an yadhakkara mahu beringat bagi sesiapa yang mahu ayat zakaroh itu diterjemahkan literalnya adalah dengan beringat. Sedang maudhu'nya adalah memikirkan kebesarannya. Siapa yang mau memikirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, nah dia akan terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Atau atau mahu bersyukur eh, sama ada dia mahu beringat atau memikirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala atau mahu bersyukur ataupun dia mahu bersyukur yakni akan nikmat-nikmatnya itu eh aw arada syukura nah ayat ini terkait dengan eh, topik induk kita ya syukur nah di bawah syukur itu ada tafakur nah kedua-dua dalil kedua-dua dalil itu ada di dalam ayat ini surah al-furqan ayat 62 masyaallah mm jadi kesimpulannya kesimpulannya adalah pertama tafakur dengan tadabbur itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala ya tafakur dengan tadabbur itu perintah Allah Subhanahu wa taala nah yang kedua hikmahnya tafakur dan tadabbur itu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala nah ini semakna saja dengan zikir zikir menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala hanya sahaja zikir itu berlaku melalui qiyaman wa qu'udan wa ala junubihi wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wa la ya. Sedangkan tafakkur itu termasuk dalam wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal berfikir tentang apa yang diciptakan oleh Allah SWT. Jadi hakikatnya tafakkur itu juga adalah zikir. Ya, pada hakikatnya. Tetapi dibahaskan berasingan. Kenapa? Kerana sisi bentuknya yang berbeza dengan zikir. Jelasnya? Nah itu. Okey, kemudian kata Musanif Atta berkata Atta Atta ini adalah adalah sahabat sebagian mengatakan sahabat yang sebagian yang lain mengatakan tabi'in. Nah, khilaf bah, di kalangan perawi-perawi uh, yang datang kemudian bahawa Atta ini apakah sahabat Nabi SAW atau apakah tabi'in. Ya, nah itu khilaf. Apa katanya? Yang dimaksudkan dengan silih berganti. Nah, yang dimaksudkan dengan silih berganti pada surah pada ayat 62 surah Al-Furqan yang kita baca di atas tadi. Apa maksud silih berganti? Menurut Atta, itu adalah keadaan gelap dan terang. Katanya gelap dan terang. Berarti siang dan malam itu tadi kan? Siang dengan malam itu sebenarnya masa. Sebenarnya hanya masa. Ya, siang malam hanya masa. Yang membezakannya apa? Yang membezakan masa yang membezakan gelapnya dan terangnya atau gelapnya dan cerahnya itu saja hakikatnya masa. Betul kan? Hmm, Okey. Serta serta termasuk silih berganti itu berkurang atau bertambah. Ya, berkurang atau bertambah. Maksud berkurang atau bertambah ini ialah bagaimana kita berhadapan dengan masa yang kita sebutkan tadi. Ya. Siang dengan malam itu adalah ukuran kepada masa. Kemudian <coughs> uh, berkurang atau bertambah itu ialah apa yang uh, uh, apa ya berkurang atau bertambah itu adalah pembabitan kita dalam masa itu, ya jadi apakah pembabitan kita dalam masa itu berlebih, ya, contoh ya, kita nanti solat tahajud kita nanti zikir dan sebagainya atau, nah tidak ada apa apa bukan lagi berkurang, apapun tidak ada, solat pun tidak, zikir pun tidak, ya main game Nah misalnya nah itu terkait dengan berkurang. Jelas kah? Nah, no. oke. Okay. Nah, ini penjelasan yang didatangkan oleh Musonif terkait dengan Atta' ini adalah pada menjelaskan uh, kalimat silih berganti itu khilfatan wa naharu khilfatan itu, perkataan khilfatan. Nah, jadi kita sebutkan sudah tadi ada dua uh, mesej yang kita kutip pada malam ini. Pertama, perintah tafakur dan tadabur adalah daripada Allah Subhanahu wa taala tetapi dihukumkan dalam hukum rasional ataupun hukum wajib akal kita katakan begitu ya. Uh, yang kedua adalah hikmahnya pada orang yang tafakur dan tadabur adalah terhubung berhubung dengan Allah subhanahu wa ta'ala nah itu yang sebenarnya yang kita cari itu yang sebenarnya kita cuba pelajari ya. kerana kita adalah orang-orang yang memikirkan Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita dan memikirkan untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi mudah-mudahan ini berlaku kepada kita. Dan kita sambung nantinya kemudian kata musannif Allah juga memuji orang-orang yang suka bertafakur. Wallahu a'lamu bisawabihi au kama qala. Jam 10 sudah sekejap saja. Ha? Sekejap kerana aku cerita dunia itu tadi. Wah. Nah, sekurang-kurangnya itu pun menjadi ilmu. Nah, nanti belajar kamu orang Yang masih belajar, yang laki-laki saja dia tidak perlu belajar sudah. Pandai-pandai sudah semua. Jadi berarti yang tidak perlu belajar, mau tidur, boleh tidur. Tidur sampai sampai bontot bon, Hmm. Nah, ada soalan kah? Ya sila maaf Bagaimana? Ha ah. uh ha -huh. ha Satu soalan yang sangat bagus. Hmm. Hmm. Saya rasa yang tu pun munasabah. Yang tu pun munasabah. Uh, ini pasal kita Melayu kan especially sebab kita ni orang Melayu tapi kalau orang Arab dia tak perlu dia tak perlu kepada dia, dia baca Quran tu dia boleh faham lah kan ha, itu saja beza dia jadi jadi kita fleksibel di situ para ulama kita fleksibel mungkin pada kita orang Melayu ni mau tak mau kita kena ada asas bau pikir kita tu betul tak mampu kan dan saya kirakan hal yang sama orang Arab pun serupa walaupun dia Arab dia pun tak hati Quran sebenarnya. Bahkan orang orang Arab hari ini dia lebih teruk daripada kita dalam hal Quran ini. Sama ada tartil apalagi tadabbur. Arab baca Quran teruk, kau tahu ke bangkil? Nah, kalau kau Melayu, kau baca di Arab kepada orang Arab yang yang teruk Qurannya dia lebih teruk daripada kau lagi. Kau tahu ke? Nah, jadi di sana tidak perlu kau malu-malu, belajar kasih pandai kita, ha? Nah begitu. Kenapa? Karena Arab pun teruk membaca Qurannya. Nah itu. Ya. Nanti timbul persoalan. Kenapa Arab teruk baca Quran? Karena orang Arab hari ini tidak berbicara bahasa Arab. Tidak bercakap bahasa Arab. Nah apalagi mereka tidak belajar bahasa Arab. Nah itu. Jadi Arab sekarang cakap apa? Dia cakap Ammi. Ya. Bahasa Arabnya itu sebagian daripada sebagian daripada ulama mengatakan bukan bahasa Arab. Ammi itu bukan bahasa Arab. Nah kemudian kerana orang Arab yang bercakap maka di, di, dikaitkan dengan Arab pasar. Uh, Arab uh, apa uh, kedairahan dan sebagainya. Ya. Nah jauh beza langit dengan bumi, tahu tak? Boleh contohkan kepada kemurang ya. Ini satu pelajaran. Kurang-kurangnya kemurang tahu. Uh, ish. ejaannya pun boleh tidak tahu ish Begitu. bah. Ish tabgha tabro, ya, ish tabro. Ha, nah, ini pertanyaan, ayat pertanyaannya. Ini Arab Ami yang kita sebutkan tadi, Arab Pasar. Ish tabro, ish tibro. Ya, itu pertukaran itu berdasarkan kepada dialek kedaerahan. Ya, ada daerah yang menyebutkan ish tabro, ada daerah yang menyebut ish tibro. Jadi maksudnya apa? Mahu apa ya? Maksudnya mahu mahu apa? Kamu mahu apa? Baca ini, kamu, kamu. Ada kamu di situ. Kamu mahu apa? Ya. Nah, itu. Ya? Maknanya. Nah, ini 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 yang katakan Ambi tadi. Nah, kalau kita masuk kepada uh, Arab Al-Quran, ya. Arab Al-Quran. Perhatikan, ya. Semakna dengan ayat ini. Ma-za, ma-za, turid, Turidu. Nah, nanti kita baca wakaf jadi baca turid saja. Mada turidun. Kalau kalau ramai, apa yang kamu orang mau ramai. Mada turidun. Mada turidun. Dibaca baca dengan jama' muzakar. Misalnya kan, mada. Ini yang betul ini. Ini Al-Quran ini. Yang maknanya sama saja. Kamu mahu apa. Okey. Jadi jauh beza kan. Nah, nanti jawapannya. Jawapannya nanti adalah kita cakap uh, kita jawab kepada kita jawab kepada istibra ya istibra nanti jawapannya di sini ya dia jawab ibra ibra moya ha eh? moya ibra moya ini jawapannya eh terhadap persoalan ini ya Soalan nomor satu ini. Nah, ini jawapan terhadap persoalan nomor satu. Jawapannya Ibrahim ya. Ya. Aku kami ya. Kamu hanya aku. Aku mahu air. Nah, itu jawapan Ibrahim ya. Jadi air itu moya. Jauh kan? Nah, kalau berdasarkan kepada jawapan ini, ya, jawapan ini uridu uridul ma al ma Nah, Al-Quran menyebutnya Al-Ma'uridul Ma', -ma eh? Jadi aku Mahu Air Nampak? Nah, jadi betapa berbezanya ya, Al-Quran Bahasa Arab dengan Yang kita sebutkan nah, Sebab itu sebahagian daripada ahli bahasa Mengatakan Kedaerahan Atau pasar yang kita sebutkan tadi Bukan bahasa Arab dan kerana itulah kenapa orang Arab tidak boleh membaca Al-Quran. Nah, itu salah satu faktor. Meskipun dia Arab. Dia orang Arab. Betul lah. Arab dari segi keturunan. Ya kan? Nah, mereka juga jahil tentang Al-Quran. Tidak memahami. Ya, baca pun tartil pun salah. Tartil pun tidak betul pada masalah. Nah, macam mana mau tadabur? Nah, itu Arab. Nah, kita orang Melayu lebih-lebih lagi lah. Ya. Jadi tetap menuntut kepada asas. Nah, asas itu tak terkeluar daripada ilmu lah kita katakan tetap tetap di dalam skill cuma skillnya dalam ilmu sumber nah itu saja jadi perlu sikit kepada baca Quran bagi betul dengan begitu kan kemudian daripada situ memahami sedikit istilah-istilah itu di antara asas-asas kepada skill belajar ilmu sumber nah, begitu jadi, kalau tak tahu langsung tak boleh, kan dia tak dia merapulah dia merapul banyak kita pun jumpa hari ini hari ini banyak orang yang dia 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 nak dia nak pakai dia tak mau dah ulama-ulama ni mengarut merapu dia kata. Dia nak pakai al-Quran ni, nak pakai hadis saja misalnya. Kan? Jadi di situlah memunculkan orang-orang yang baca Quran. Kemudian dia pun bukan faham bahasa Arab pun. Dia tengok makna, dia nak pakai itu ya. Jadi dia nak pakai makna literal tu. ah itu yang menjadi permasalahan. Kan? Ada kes yang isni cakap pun tak apa sesuai dengan, dengan apa namanya eh? uh, apa yang mendatangi isterinya ha uh, ha uh, bercanggah kan ha uh, al, al, al alasan dia adalah isteri itu adalah ladang-ladang kan maka datangilah jalan barang mana yang kamu suka itu dalil dia jadi dia memahami spek dia memahami dalil itu secara literal macam tu tanpa disandarkan kepada hadis Nabi. Nabi tafsirkan apa ayat ni. Nabi tafsirkan apa ayat ni. Macam mana, macam mana. Jadi dia pakai teks begitu saja. Hmm. Kan jadi telah wabih. Ya? Ah ha, itu di antaranya. <laughs> ya Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kita ilmu pengetahuan sesuai dengan tuntutan Allah SWT yang kita bincang malam ni. Tentang tafakur, tentang tadabur. Ha? Ya? kita serah pada Allah SWT saja. Wallahu a'lam. Ini salah, ada apa. Ada soalan ke murah? Tiada. Yang nah, memang pandai. Tidak pernah ada soalan. Abang Akhil mau tanya itu. Ha, ha, ha. Aku nampak tangannya. Ha, ha. kau mau tanya apa? Ha? Keluar tajuk. Saham ditutup bercampur-campur. Itu kau mau tanya? Ha? No, kau kau tanya walid soalan itu itu kau kena tanya orang yang nah macam Pak Haji boleh ba dia kerja tanah-tanah punya hal itu. Kan? Kau kena tanya tadi Tuan Junaidi tadi, petang tadi ada Tuan Junaidi datang. Ah itu orang yang kau perlu tanya. Nah dia ahlinya dalam soal tanah, tahu tak? Nah dia tahu tanah ini sesuai untuk apa? Tanah ini, tanah ini kandungannya. Nah yang dia sebut pun aku tidak tahu. Ini kaliumnya kurang. Ini apa? Nah aku tidak tahu bahasa istilahnya. Nah kau perlu tanya dia. Jadi kau tanya tadi sawit subur tapi tumbang. Kenapa? Kau tanya aku mana aku tahu bangkil bukan bidangku bang. Tapi kalau kau mau aku belajar, aku belajar bang nanti. Kau mau tahu ke jawapannya? Ah? Ha? Kalau kau, kau mau tahu aku belajar sekejap lagi saja aku belajar kan susah. Ah, apa kalau begitu kau cari sendiri bah kau pun pandai bah kan. Nah, jadi kenapa tanahnya subur tapi sawitnya tumbang? Kerana struktur akar sawit itu tidak kuat nah setakat itu kau boleh cakap. Anak-anak makan akarnya kah? Nah, mungkin begitu. Durian tumbang. Nah, mungkin faktor anak-anak juga. Mungkin faktor Uh, tidak tidak kuat struktur uh, pertumbuhannya. Nah, mungkin begitu bahkan sama saja macam orang. Orang pun serupa juga mangkit. Kan? Nah, dia tumbuh segar bugar badannya. Tapi vitamin apa yang kurang? Vitamin kalsium kurang. Nah, asyik patah saja giginya. Ah begitu ba contoh, kan? Nak komo tanya apa Lina? Kamu tanya apa? Mimi, Kamu mau tanya apa? Ha? Tiada mau tanya? Kau pandai buat gulai sudah? Ha? Aku mau cek bab buku, nota kemasak kamu orang nanti. Ha? Nah, nanti bentangkan buku nota masak kamu orang. Aku tidak mau nota masak kamu orang macam belacan ya. Nanti aku mau tengok semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح لنا فتح العارف وارزقنا فحم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين نعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله ومنا ومنكم أقم الصلاة